rasa rezeki. Gue rasa rezeki. Masalahnya lagi toilet lagi ni. Masalah toilet lagi. Ada dia. Ha? Tu ah toilet lah. Hai, hari ni kita nak makan. Okay, menu kita ialah first menu laksa. Hai. Di laksa. Hai. Di laksa. Sekarang kita ada dekat Melaka. Melaka. So, kita orang nak makan nasi dulu lah. Nak makan nasi dulu, tapi ada orang tu request nak makan pizza, tapi pizza tak ada, tak jumpa. So kita makan laksa. Kita nak makan laksa je yang ada. Bukan nasi ayam, tapi dia pergi toilet lah. Toilet. Sebelah sana pun toilet. Okay, sekali kita kena tunggu orang tu lagi. Ini dia tak nak kolam lah. Kolam ni. Tadi tu boleh lagi punya punya pegang. Tengok tak? Tempat dulu eh. Muah. Makan. Tak boleh ni orang lain punya. Kita tunggu orang dia yang lain tu buka. Ni orang lain punya siapa? Adalah. Mesti cikgu pipi. Haa, cikgu pipi kena. Nak tengok dalam dia apa dulu. Nak tengok. Okay, kita pergi order. Okay, saya pergi order sekejap. Okay.